Bilik berhantu. Ini bilik mayat. Chicken chop 3. Ah, ni bilik bedah, bilik mayat ya. Ah, ni masa kemalangan. Tengok. Ini kawasan orang mati kena lekit lori. Lihat. Lihat. Dan lihat. Ni kamar buat bakar-bakar dulu dah jadi apa aku tak tahu. Ini tong air sacat. Dah berisi apa pun tak tahu. Berisi lembaga.